Minggu pertama bulan Julai ini sudah pastinya merupakan antara minggu yang paling sibuk tahun ini dengan pelbagai acara penting baik dari segi ekonomi maupun politik. Antara acara utama, Forum Bank Pusat di Portugal yang membolehkan pasaran membentuk pendapat mereka mengenai prospek pergerakan kadar faedah yang terdekat dan berjangka panjang. Kedua pilihan raya di Perancis dan United Kingdom menambah permulaan kepada episod yang sudah tegang pada separuh masa kedua 2024. Persoalan adakah populisme akan diutamakan adalah penting kepada ekonomi. Walaupun UK berkemungkinan mengelak perkara ini pada 4 Julai, pusingan kedua di Perancis menimbulkan risiko yang ketara kepada pasaran terutamanya untuk euro. Walau bagaimanapun sebelum itu pada hari Jumaat dolar mungkin berhadapan masalah kerana Amerika bakal mengeluarkan data yang boleh mengubah dasar Fed dengan serta-merta. Walau bagaimanapun, mari kita bincang acara-acara ekonomi mengikut urutan. Berikut adalah laporan makroekonomi yang perlu anda perhatikan pada hari Khamis dan Jumaat 4 dan 5 Julai. Anda sedang menonton Klender Trader. Pemulaan hari Khamis pasaran akan mencerna tentang laporan imbangan dagangan di Australia. Imbangan dagangan dijangka kekal dalam lebihan dan meningkat kepada 6.7 bilion dolar. Australia perlu diingat lebihan tidak seperti defisit bermakna jualan melebihi pembelian. Bagaimanapun bulan lepas ekonomi Australia menyaksikan penurunan dalam kedua-dua eksport dan juga import. Kerugian terbesar adalah dalam eksport ke China yang merupakan pasaran terbesar Australia. Berbanding dengan lonjakan 9 kali ganda pada bulan Mac, penghantaran April jatuh mendadak kepada 4.2%. Penurunan permintaan daripada ekonomi kedua terbesar dunia dan rakan dagangan utama Australia memberi kesan negatif kepada mata wang antipodian. Oleh itu, walaupun ramalan disahkan, dolar OSI mungkin bertindak balas dengan penurunan. Euro mungkin menunjukkan reaksi yang sama di tengah-tengah penerbitan data pesanan kilang Jerman. Petunjuk itu dijangka meningkat sebanyak 0.5%. Ini adalah ramalan yang optimistik memandangkan pada tahun ini petunjuk masih belum berjaya keluar dari wilayah negatif oleh itu jika petunjuk bertukar positif euro akan mendapat nilai bagaimanapun kebimbangan pasaran menjelang penerbitan laporan penting pada hari Jumaat serta keputusan pilihan raya Perancis berkemungkinan meningkatkan dolar yang lebih selamat pada hari Jumaat, Euro mungkin mendapat sokongan daripada data jualan runcit dari zon Euro pada asas bulanan, petunjuk mungkin melonjak sekurang-kurangnya 0.1% daripada negatif 0.5%. Walau bagaimanapun, memandangkan pada asas tahunan, ia terperangkap pada sifar. Laporan ini tidak mungkin menjana optimisme kepada Euro. Jika ramalan untuk senarai gaji non-farm disahkan, euro dan mata wang lain dalam bakul dolar berkemungkinan mendapat manfaat. Laporan ini merupakan laporan utama bagi pengawal selia AS kerana ia mencerminkan bukan sahaja bilangan pekerjaan baharu yang ditambah dalam ekonomi secara bulanan tetapi juga kadar pengangguran dan pertumbuhan gaji. Oleh itu, jika angka non-farm jatuh ke paras RM160,000, maka dolar AS akan mula merosot. Pedagang juga harus memberi perhatian kepada petunjuk pertumbuhan gaji yang secara langsung memberi kesan kepada inflasi. Penganalisis mengandaikan bahawa kenaikan gaji akan berkurangan sekitar 3.6%, walaupun ini berjalan seperti yang dirancang, petunjuk masih jauh daripada sasaran Fed sebanyak 2%. Dalam pandangan ini, dolar mungkin mendapat nilai. Walaupun sukar untuk meramalkan pergerakan aset pada ketika ini, apa yang pasti pasaran akan berapan turunan harga yang tinggi semasa penerbitan data.